Bidik TV KPM. Eh, apa hal tiba-tiba ada garam dalam ni? Ada dua garam. Ini tulis garam A, satu lagi garam B. Oh. Eh, ada sudu ah. Ha, ah, baik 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 kita cuba. Saya akan cuba masukkan garam A ini ke dalam gelas ni. Ha, oh. baik. Okey, saya cuba larutkan. Ah, ha, garam B pula. Garam B. Ni garam B, garam apa ni? Hmm, baik. Masukkan. Wish. Kenapa garam A ni dia punya warna jernih. Yang B ni kenapa dia macam keruh-keruh sikit ni? Kena tanya cikgu ni. Jom kita berkenalan dengan guru kita pada hari ini. Ya assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kepada anda yang sudah menonton sukses SPM 2021 dan saya host anda pada hari ini Fizi akan berada bersama-sama dengan semua kawan-kawan selama satu jam. Okey, haha. Kalau tadi kita dah berkenalan dengan Cikgu kita, haha. Dah ada pun di sini kita bersama dengan Cikgu Rosnizam bin Muhammad. Guru Cemerlang Sains Tambahan SMK Tengku Bariah, Kuala Terengganu. Terengganu, cikgu apa khabar cikgu? Alhamdulillah sihat. Fizi sihat ya? Saya sihat cikgu, bertambah-tambah sihat. sihat cikgu. <laughs> bertambah-tambah ceria. Saya nampak cikgu pun ceria, sihat cikgu hmm, ya? Terlebih sihat juga ni. Syukur. Cikgu, ya. bagaimana perjalanan daripada uh, Terengganu datang ke KL cikgu? Jalan Alham... jeng jangka... ke Alhamdulillah, clear. Alhamdulillah. Cuma, eh. cuma di gombak biasalah. Hmm. ada sekatan dia Aha. And then lepas sebab menggunakan kita punya permit lah. ah, itulah okay. yang kita harapkan kepada semua hmm. yang sedang menonton sukses SPM 2021 dapat menjaga diri baik-baik jangan keluar rumah jaga SOP pakai pelitup separuh muka ni dan yang paling penting ha, ni Abang Fizi nak ajak cikgu sama-sama gunakan gel pembasmi kuman cikgu silakan cikgu Okey, terima kasih ah, silakan cikgu kita guna sama-sama cikgu kita elakkanlah. Okay. lah ini salah satu ikhtiar diri kita untuk mengelakkan diri kita daripada terkena jangkitan COVID-19 yang sungguh berbahaya pada hari ini. Cikgu, hari ini kita akan belajar apa cikgu? Ha, oh, tadi ada garang depan saya ni cikgu. Garam, cetak tergano pula. Garam kita akan belajar garamlah hari ni. Okey okey ha, okey. Kita ya? akan belajar bagaimana keterlarutan dia. Uh -huh. Di mana yang fizik buat tadi kita nampak dua-dua tu larut. Uh -huh. Tapi warna dia berbeza. Ha, ada uh -huh. satu garam A eh, ni dia jenis, ya, warna jenis, warna jenis dia warna dia. Satu lagi yang warna putih. Uh -huh. Ha, di situ dah memberi gambar sedikitlah kepada kita perbezaan uh, jenis garam berkenaan. Baik. Aha, Dan ada yang... banyak lagi lah dia punya okay. pembelajaran kita hari ini. InsyaAllah Baik nanti kita continue nantilah. Ha, kita akan kongsikan okay. bersama-sama yeah. dengan InsyaAllah. semua kawan-kawan yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021. Kita akan belajar pasal garam. Baiklah, hari ini uh, kita ada sekolah pilihan, Cikgu. Uh, yeah. uh, daripada uh, SMK Tengku Bariah. Kuala Terengganu Terengganu kita nak bersama dengan Ah, ini kawan saya kat Terengganu ni. Mana dia Syafika, Syafika, hi. Pika, Hai. oh Pika. Ah, sila kenalkan diri Pika. Uh, nama saya Nur Shafika Bidrazali uh -huh. daripada sekolah SMK Tengku Barya. Uh -huh. uh, Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Guru, awak nak jadi guru apa? Eh uh... <laughs> Guru Matematik. Apa? Matematik ni pandai mengira ni cikgu. Ah ya, ha, baik. Itu dia Syafiqah daripada SMK Tengku Bariah. Seterusnya, mana dia? Najihah. Najihah tu. Assalamualaikum. Nama saya Najihah uh Pentasan. saya bersekolah -huh. di SMK Tengku Bariah. Jadi -huh. saya ingin berucap sikit. Wah, cita-citaku menjadi orang kaya, baik. Ah, Okey, yang seterusnya juga daripada SMK Tengku Baria, uh -huh. Kuala Tengganu, kita nak bersama dengan Zulaika. Mana ada Zulaika? Zulaika? Hai, Zulaika. Uh, hai, <laughs> nama saya Zulaika Najar binti Mamak Safiam uh -huh. daripada Sekolah SMK Tengku Baria. Cita-cita uh -huh. jadi seorang guru. Woi, semua jadi guru, cikgu. Uh -huh. ah, macam uh, si Syafiqah tadi nak jadi uh, guru matematik, awak nak jadi guru apa? Zulekha? Ah, Zulekha? Oh, okey. Okay. Guru BM. Bahasa Melayu. Baik, baik, baik. Okey. Ah, bukan sekadar kawan-kawan kita je dekat SMK Tenggul Bariah. Ya. Kita juga bersama-sama dengan... Ini jauh daripada Miri ni. Daripada SMK Lutong. Kita nak bersama dengan Liu Kuang Sin. Mana, Liu? Halo, Liu. Hai. Hai. Nama saya Liu Kuang Sin. Uh -huh. Saya bersekolah di SMK Lutong. Cita-cita saya ialah menjadi seorang guru... Ui, oh, semua nak <laughs> jadi guru. Macam so, awak nak jadi guru apa? Guru mata pelajaran sejarah. Ah, sejarah mungkin berulang. <laughs> <laughs> baik, baik, baik. Yang kita bersama dengan Damien. Ah, mana kawan saya Damien daripada Miri ni? Damien. Salam sejahtera. Salam sejahtera. Nama saya Nama saya Damien Lin Chenson dari SMK Lutong Miri. Um, cita-cita saya adalah menjadi seorang ahli saintis. Mhm. Uh -huh. Ahli saintis. Wow, bagus bagus bagus. Uh, awak nak mengkaji apa? Mengkaji garam hari ini. <laughs> ha, mengkaji garam. <laughs> Baik, yang selanjutnya kita bersama-sama dengan Ryan. Ah uh, betul ke? Ryan Sen. Ryan? Oh, uh, hi. Hi, nama saya Ryan Sen. Saya bersekolah di SMK Lutong. Cita-cita uh -huh. saya menjadi seorang ICT engineer. ICT oh. engineer. Wow, bagus-baguslah ya, ya. kawan-kawan saya ni. Terima kasih kepada kawan-kawan dekat SMK Tengku Bariah Kuala Terengganu dan juga SMK Lutung Miri Sarawak. Jangan ke mana-mana, kita rehat seketika. Kita akan belajar pasal garam kejap lagi di Sukses SBM 2021 Didik TV KPM. Didik TV KPM. BDTV KPM Ya, terima kasih kepada semua yang sedang menonton Sukses SPM 2021 dan saya Fizi bersama dengan Cikgu Rosnizam B. Muhammad daripada SMK Tengku Baria Kuala Terengganu, Terengganu. Hari ini kita akan berbincang tentang saiz tambahan. Tajuk adalah garam. Baik, haha. Okey, tapi sebelum tu Cikgu, saya nak tanya pendapatlah kawan-kawan kita ni tentang mata pelajaran yang bakal kita pelajari pada hari ini. Saya nak tanya pendapat daripada Najihah, ha -ha. daripada SMK Tengku Baria. Anajia, ha, apa pendapat awak tentang mata pelajaran dan juga tajuk yang bakal kita belajar pada hari ini? Silakan Najia ya comel. Apa yang saya dapat uh, selepas mempelajari tajuk garam ialah saya dapat mengetahui tentang kewujudan garam secara semula jadi uh -huh. dalam gua batu kapur dan garam yang wujud sebagai mineral. Oh, okey okay, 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 Itu pendapat daripada Najia. Ha, nak tanya pendapat daripada ni. Liu Kuang Sin, Liu. Apa pendapat awak tentang mata pelajaran kita pada hari ini Liu? Silakan. Bagi saya, setelah mempelajari tajuk ini ia telah memberi penjelasan yang amat jelas tentang beberapa penggunaan garam dalam kehidupan seharian. Contohnya dalam penyediaan makanan, mm -hmm. pengawetan makanan, bidang pertanian dan bidang perubatan. Ah, itulah betul lah kata orang tua-tua cikgu. Dan yeah. orang tua kita ni makan garam dulu daripada kita. Mm -hmm. <laughs> Baik, yang seterusnya. Pendapat daripada Damian. Damian, apa pendapat awak Damian? Ha, silakan. Selepas mempelajari tajuk garam dengan lebih mendalam, mm -hmm. maka saya dapat membezakan antara garam terlarut dengan garam tak terlarut. Mm -hmm. Selain itu, saya juga dapat membuat sedikit penyesahan tentang kation dengan anion mm -hmm. melalui perhatian ke atas sifat fizikal seperti warna dan keterlarutan dalam air. Baik, itu pendapat daripada kawan-kawan kita. Sekarang ini kita nak memulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Okey, kita serahkan kepada Cikgu Ros Nizam, silakan Cikgu. Okey, terima kasih Fizy. Sama-sama, okay, Cikgu. Okey, so kita tengok tajuk kita hari inilah iaitu garam. Mm hmm. Uh, di mana dalam tajuk garam ni kita belajar dua saja. Satu mengenai dengan garam mm -hmm. dan juga satu lagi dia punya analisis kualitatif berkaitan dengan garam. Baik Cikgu. Uh, so yang berat sikitnya adalah analisis lah. Mm -hmm. Okey, so kita tengok yang Uh, senang dulu. Baik cikgu. Uh, okay, boleh Fizi? Silakan cikgu. Uh, pun boleh belajar dengan lebih lah yang ni. Saya okay. memang okay. teringin sangat nak belajar cikgu. Okey. Terima kasih Okey. Yang pertamanya berkait dengan masuk garam lah. Uh -huh. Okey. Di mana garam tu kalau kita tengok istilahnya adalah sebatian ion. Uh -huh. uh, yang terhasil apabila ion hidrogen uh, uh -huh. dalam suatu asid digantikan dengan ion logam. Uh -huh. Ataupun ion ammonia. So yang saya merahkan ni adalah yang pentinglah yang kena ingat. Mm -hmm. Okey, contohnya saya bagi gambar di sini iaitu mm -hmm. daripada tindak balas peneutralan asid dan juga alkali base di mana hidrogen uh, klorida mm -hmm. iaitu asid hidrochloriklah biasa kita panggil Baik. dan juga natrium hidroksida. So hasilnya adalah natrium klorida dan juga air. So mm -hmm. natrium klorida ni kalau kita tengok uh, nama dia tu secara sainslah. Mm -hmm. Okey, yang di rumahnya kita panggil garam biasa garam dia ya garam je yalah, so kita kadang-kadang kita tanya kalau garam natrium, tu kan? apa yang ada dalam dia tu Baik Haa, so kalau paham. kita tengok natrium klorida bila kita perhatikan tidak balas asid dan juga base alkali okey ya. okay. dan kewujudannya secara semula jadi dalam hmm. uh, gua batu kapur sebagai stalaktik dan juga stalagmit hmm. uh, okey so nama ni kalau nak ingat ni stalaktik, stalagmit dua ni jelah. Uh -huh. okay. di mana yang terdiri daripada kalsium karbonat. Karbonat. Di mana uh -huh. yang Fizi buat contoh tadi But yang berwarna putih tu, dia ada karbonat dalam dia. Oh. CO3. kalau fizy dapat bezakan tu satunya adalah garam biasa yang uh -huh. kita makan macam biasalah untuk masakan. Yeah, Satu lagi tu untuk membuat kek. Uh -huh. uh, oh, kita panggil dia. Ya, kita panggil soda bicarbonate. Ah uh, soda bicarbonate ataupun serbuk per naik. Okey yang tu kita akan jelaskan detail nantilah. Kita tengok uh -huh. satu satu. Okey dan juga wujud sebagai mineral lah. Okey wujud sebagai mineral yang kita namakan tu galena iaitu plumbum 2 sulfida uh -huh. ataupun marmar. Oh baik ha, ya. yang kita panggil apa ni? Uh, kepingan marmal, lantai dan sebagainya uh -huh. itu adalah kalsium karbonat. So banyak dia punya uh, jenis jenis lah kegunaannya. Okey so kita tengok. Ah uh, yang ni penggunaan garam uh -huh. dalam kehidupan lah yang tadi yang ni saya tak nak pergi detail lah cuma saya highlightkan sikit lah. yang mana penyediaan makanan apa jenis garamnya mm -hmm. Pengawetan makanan natrium benzoat bidang pertanian bidang pertanian biasanya kita sebut baja oh Aa, baja nitrat yang mengandungi uh, nitrat lah, nitrogen mm. dalam tu uh, dan juga biasa kita panggil baja urea baja mm. urea tu dia ada amonia okey bidang perubatan tadi yang ada murid kita sebut bidang perubatan mm -hmm. satu ni kita jarang sebut plaster of Paris. Ah ha, yang ni dia bahasa standard dia. Plaster of Paris cikgu ya. Apa agak-agak fizy lah plaster ha, of Paris. Apa cikgu? Ha, anak murid saya di rumah insya-Allah dia tahu kalau fizi, ha. fizy bukan fizy tak tahu. Jarang kita dengar. Ha jarang plaster kita Paris sebut Paris plaster of Paris. Ni. Biasa kita dengar adalah kita simen. Tahu simen? Simen kalau orang yang kaki patah atau tangan patah. Ha, okay. Yang simen, ha, kita panggil simen tu yang itu. Yang hospital tu? Ya, yeah, plaster ha. of Paris. Namanya. Oh, plaster Garam of Paris. dia adalah kalsium sulfat. Ya, yeah, Fizi. Hmm. Ha, tu, saya tak letaklah sini sebab baik kalau you. dalam buku teks dia tulis kat situ iaitu untuk merawat uh, uh, merawat yang luka uh, Itulah si kaki patah. patah ke ya mm -hmm. untuk itu supaya nanti kita tengok dia punya uh, apa detail dia nanti ada mm. semuanya saya letak pada soalan nanti uh, insyaallah seingat saya adalah kod soalan tu kalau tak ada nanti saya explain basic sikit nanti faham cikgu okay. uh, okey mm -hmm. dan a uh, okey yang ini garam terlarut dan garam tak terlarut ah, bagaimana baik. yang inilah? kadang-kadang uh, uh, murid kita ni ada satu masalah masalah nak mengingat secara penulisan dia. Mhm. Mm Okey, so saya letak sini satu pika yang berisi air. Contoh macam tadi lah, cawan ha -ha. yang ada air. Hmm. So apa yang fizik buat itu iaitu men melarutkan garam. garam. Kita nak tengok yang pertama dulu pemerhatiannya garam tu larut ataupun tidak. Yang kedua kita tengok dari segi warna. So garam dia yang belajarnya dia ada empat. Baik. Okey, empat jenis iaitu kalau kita tengok saya buat bikar ni senang nak hafal. Mm -hmm. Nak hafalnya macam mana? Yang pertama, kenapa saya letak NO3 tu adalah nitrat di dalam air. Mm -hmm. Maksud dia di situ semua garam apa saja nama di depan dia yang ada nitrat di belakang larut dalam air. Mm. okey. So kalau kita tengok ada nitrat je, jangan fikir banyak. Itu adalah garam dalam larut. Okey, yang kedua, kenapa ada sebahagiannya masuk dalam air, mm. sebahagiannya di luar air. Okey, yang di dalam air ini iaitu garam sulfat SO4 ni garam sulfat mm -hmm. semuanya larut kecuali kecuali barium mm -hmm. kalsium dan plumbum. plumbum. cara nak ingatnya yang saya merahkan ni bakap BA uh mm. KA dan P so bakap lah bakap juga okay, ya okey ha, semua mm. garam sulfat larut kecuali bakap Itu ha, yang mudah nak ingat lah okey yang ketiga adalah garam karbonat yang tak dilah Natrium karbonat. Mm -hmm. Okey, natrium karbonat tidak ada senarai di sini. Mm -hmm. Sebabnya garam natrium kalium dan amonia semua larut. Oh, dia tak kisahlah okay. sama ada dia sulfat ke karbonat ke sebab dia dia punya special dia tu. Mm -hmm. So di sini yang tak larut semuanya kecuali yang larut adalah anak. Anak juga? Ah anak A tu AM tu A datang daripada ammonium. K, Okey, Na natrium dan K kalium. kalium. So ingat anak Okay. Ah, ingat tak kawan, -kawan. Ha, ah, semua anak. tak larut kecuali anak yang larut. Bukan yeah. anak, <laughs> bukan budak-budak <laughs> kecil. Lah. Yeah, yeah. Okey, seterusnya mm -hmm. adalah klorida. Garam hmm. klorida larut kecuali PAH. P-A-H. Hmm. Okey, pelambang. Argentum. H2, Hg itu adalah raksa atau merkuri. Oh, ah, so, baik. So, saya tak boleh bagilah. PAM tu dia jadi lain sikit nanti sebabnya kita guna simbolnya adalah Hg. Untuk PAH, raksa. Eh? Ah, PAH ya hash. So ya inilah yang boleh yang saya uh, keluarkan ni, uh -huh. yang apa yang saya tahu dan apa yang saya boleh ingat dan murid-murid kita dia ada cara dia sendiri. Okay, fizik pun ada cara dia sendiri. Uh -huh. Okey untuk memudahkan kita ingatlah. Okey, ni konsep dia lah sebabnya nak ingat secara detail uh -huh. uh, agak merumitkan jugalah. Okey, seterusnya Okay, yang ini penyediaan dia, ada uh -huh. empat bagi garam terlarut uh -huh. iaitu tindak balas penutralan macam tadi, asid dengan logam, uh -huh. asid dan oksida logam serta asid dan karbonat logam dan garam tak terlarut ada dua saja kaedahnya uh -huh. iaitu kaedah pemendakan uh -huh. ataupun kaedah penguraian ganda dua dipanggil. Pengurayan yang ganda dua ni bermaksud dua larutan mm -hmm. iaitu garam yang larut mm -hmm. kita campurkan satu menghasilkan mendakan mm -hmm. satu lagi menghasilkan larutan so kita pisahkan dia ah ha, yang terlebih kaedah pembendakan. ganda dua ni dia punya mm -hmm. tindak balas dia okey so agak-agak fizy -agak, boleh info sikit setakat ni saya faham, -sik. Takat faham. Saya faham Takat ni ada fizy nak tanya ah uh, kawan-kawan ada nak tanya ke kawan, -kawan ada ada nak tanya ke kat umar kalau faham angguk sikit ha ah, baik kawan-kawan <laughs> semua faham cikgu okey so faham <laughs> kita tengok Uh, contoh sikit. Ha. Ha, contoh pengiraannya. Okey di sini saya tidak akan terang secara menyeluruhlah so mm -hmm. kita nampak di sini. Cuma yang saya nak bagi tahunya kalau kita baca soalan tu itu kan jisim aluminium sulfat. Saya merahkan tu yang tu yang kita nak cari. Mm -hmm. Dan apa yang diberi adalah 0.3 mol asid sulfuri. Yang pertamanya adalah kita kena buat dulu persamaan mm -hmm. seimbang langkah yang pertama. Baik cikgu. Dan yang kedua daripada persamaan seimbang kita tu Maka kita bandingkan dari segi bilangan mol. Bilangan hmm. mol apa kita nak banding? Okay. So kalau kita tengok sini bilangan mol yang kita nak cari dengan hmm. bilangan mol yang diberi. Hmm. Bila kita bandingkan, maka kita kira lah apa bilangan mol yang terhasil yang kita nak cari itu. Yang diberi adalah bilangan mol asid hidrogen uh, sulfat. Okey, hidrogen hmm. sulfat ini iaitu asid sulfurik... Hmm. dan ah uh, hasilnya adalah 0.1 lah dia bagi bagi 0.3 so ni perbandingan dia 1 nisbah 3. So yeah. kita dapatlah 0.1 mol. So daripada Aduh. sini tak habis lagi. Sebab mm -hmm. dia nak adalah J JC. Maka kita darab dengan J molekul relatif bagi aluminium sulfat. So dia bagi nilai ni. So jangan risau. Nilai ni dia beri. Tak perlu nak hafal. Mm -hmm. Okey, kalau hafal memang genius satu satu guna hafal sebabnya mm -hmm. ada beratus uh, unsur dalam jadual ber color. Uh, Okey, so yang ni dia punya langkah-langkah yang penting lah. Uh -huh. Kalau kita tengok sini banyaknya nombor. Biasanya kalau banyak nombor akan jadi pening. Oh, saya pun uh. dah pening. Juga. <laughs> so, kita ikut langkah-langkah. <laughs> uh, paling orang kata kalau terangkanu kata paling komang. Uh, komang paling itu paling koma. simple. Kan, Baik, paling mudah kita dapat beberapa. Kalau di sini uh -huh. dia dapat sini dua makah. Tapi soalannya tidaklah secara menyeluruh. Uh -huh. Okey, so di sini dia dapat satu makah. Uh -huh. Di sini dia dapat Uh, satu sini, satu dapat dua uh -huh. Dan di sini dia dapat dua oh. So, agak dua, tujuh Satu Marka. soalan, tujuh markah, soalan, tujuh markah. Ah. So, kalau kita tinggal, rugi Kalau kita buat paling sikit pun Satu, dua tu, insyaAllah uh -huh. dapat okay? Sebab kita akan dapat dari apa yang kita buat lah. Daripada info dia, dah dapat dah satu Baik, Ego okay? So, seterusnya Kawan-kawan faham tak, kawan-kawan? InsyaAllah ha, faham. Kalau faham, Anggu. Baik. Ha, Okey, kawan-kawan semua kita, faham, Cikgu. Kita nak tengok dia faham ke tidak. So, hmm. sini saya kosongkan. Kita try tanya. Kawan-kawan kita jumpa. Baik, Cikgu. Ha, Apa, ha, apa analisis kualitatif uh -huh. bagi garam? Kita ada enam analisisnya. Enam kesemuanya. Ha, so, ada siapa yang nak ha, bagi ini siapa jawapan. yang nak jawab ni? Analisis kualitatif. 1, 2, 3, 4, 5. ni. Dan ha. enam. Siapa nak jawab? Angkat tangan. Silakan, kawan-kawan. Okey, Najihah. Ha, abang nampak Najihah dulu. Silakan Najihah. Sila berikan. Perhatikan, perhatikan warna garam atau warna larutan terlarut garam. Okey, perhatikan warna mm -hmm. garam atau warna larutan terlarut garam. Yang pertama tadi lah Fizy buat. Yeah. Okey, itu yang pertama. Yang Baik. kedua. Yang kedua. Teruskan Najihah. Ha. Boleh. Uh, perhatikan keterlarutan garam dalam air. Okey, perhatikan keterlarutan garam okay. dalam air. Baik. Najihah. Yang okay, ketiga. Yang ketiga Najihah. Hakikat kesan haba ke atas suatu ke Okey, kesan haba. So, kita buat tindak balas lah dengan Baik. haba. Okey, seterusnya. Wih, semua betul ni Najihah ni, pandainya. Baik, yang keempat Najihah, silakan. Kenapa um, kena gas terbebas apabila tindakan haba dan ujian gas dijalankan ke atas jarang? Ha. Okey, kita tengok gas yang terbebas. Baik. Okey, yang kelima. Kena pasti mendatang yang terbentuk apabila reagen di spesifik diuji ke atas sarutan garam? Okey. Ha. Betul, mendatang Betul. yang terbentuk. Okey, yang terakhir Najiah, silakan ha, Najiah. Okey. Yang keenam. Okay, ujian pengesahan kehadiran ketayan dan anala. Okey. So dia tengok peringkat dia tu daripada rendah mm -hmm. sampai tinggilah. Yang ni jalankan ujian pengesahan yang paling mm -hmm. tinggi yang ni. Bila kita dah uji-uji kita tak dapat lagi dia punya Uh, nama garam tersebut, uh -huh. maka kita teruskan kepada yang paling akhir Wah. sekali. Baik. Uh, kena jalan uh, so kena kita ada enam di sini. Ya? Hmm. Yang pertama yang Fizi buat tadi satu saja. Uh -huh. uh, satu, Fizi tengok dua-dua sama warna putih. Betul. Yang keduanya Fizi buat keterlarutan garam uh -huh. dalam Baik. air dan kita tengok hasilnya adakah warna jenis uh -huh. ataupun warna putih dan sebagainya. Uh -huh. nah, yang itu kita buat yang biasa. Uh, Seterusnya ada kalau kita boleh guna... Uh, kita bakar, bakar, tak bakar studio lah, bakar hmm. garam dalam studio. Okay. Maka kita boleh cari dia punya hmm. gas yang terbebas. Tapi kena hati-hati hmm. sebab natrium klorida, garam biasa di rumah, hmm. kalau kita panaskan, dia boleh uh, dia akan menghasilkan gas klorin. Gas klorin adalah gas yang toksik, bahaya. Ha, sangat berbahaya. Ya, ha, sangat bahaya kalau kita sedut. Hmm. Mungkin boleh menyebabkan kita batuk dan mungkin boleh menyebabkan berdarah ke apa dalam kronkon kita ha, tu. Jadi jangan cuba-cuba okay. di rumah kawan-kawan untuk <laughs> bakar garam ya. Baik <laughs> okay. kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini terus layan sukses di Didik TV KPM. Dedik TV KPM. Dedik TV KPM. Terima kasih kawan-kawan kerana -kawan. sudi menonton sukses SPM 2021. Hari ini kita akan belajar pasal garam dalam sains tambahan pada hari ini. Kita harapkan apa info yang akan diberikan oleh uh, Cikgu Ros Nizam kita dapat memberikan manfaat kepada semua. Baiklah, kita teruskan kepada Cikgu. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Fizi. Baik. Dan seterusnya, yang ini kita dah habislah kita punya asas-asas mm -hmm. uh, dalam tajuk garam lah. Di mana kita imbas kembali apa yang dah dipelajari. So, seterusnya kita pergi contoh soalan contoh lah. Baik, cikgu. okay. Cikgu. Ada Fizi nak tanya apa-apa ha, sebelum saya teruskan kepada okay. pada soalan saya ini. Teruskan, Cikgu. Okey. Okay. Soalan yang pertama. Okay. Kita nak bantuan rakan-rakan kita ha. di rumah ke, Fizi? Ah, ha, ni siapa yang nak jawab ni? Ah, ha, siapa yang nak bantu Cikgu? Apakah yang dimaksudkan dengan garam? Ah, ha, siapa nak jawab soalan ni? Sila angkat tangan. Okay. Okay. Ah, ha, Ryan. Uh. Garam ialah sebatian ion yang terhasil daripada ion logam. Eh, garam ialah sebatian ion yang terhasil daripada ion logam daripada suatu asid digantikan dengan ion logam. Ha, macam mana uh, cikgu? Jawapan okay. daripada Jawapannya kalau kita tengok sini ada empat hmm. pilihan, dua nya berkait dengan sebatian ion yang saya merahkan hmm. dan dua lagi adalah sebatian kovalen. Hmm. So yang kita dah belajar adalah nama dia sebatian ion. ion. So dua tu dah automatik kita boleh boleh cancel di sini. Maksudnya uh -huh. dia salah lah yang ni. Okey, so ada dua pilihan kita. Uh -huh. Satunya yang kita tahu ion hidrogen uh -huh. H+ Baik. dan juga ion OH negatif. OH uh -huh. negatif hydroxide. So jawapan dia adalah ion hidrogen. Ya, yeah, okay. itu so, dia. Okey, tanya uh -huh. yang kedua. Baik, okay, yang kedua. Okey, kita bagi tinggi sikit. Ah. Okey, siapa nak cuba yang kedua? Okey, soalan kedua siapa nak cuba, kawan-kawan? Silang kat tangan. Ah. Ada yang nak cuba ke? Okey, Najihah. Najihah ingin mencuba cikgu. Okey, silakan Najihah. Baik. Apakah bahan X itu Najihah? Pertamaan, kita menunjukkan tindak balas untuk mendapatkan garam sulfat terlarutan. H2SO4 campur dengan X menghasilkan garam sulfat dan H2O. Hmm. bahan X adalah g, kalium hidroksida? Okey, ha. kalium hidroksida. Ya dia nak di sini adalah garam terlarutkan. Mhm. Mm ah ha, bila terlarutkan dan mm -hmm. juga bila kita tengok di sini tindak balas dia menghasilkan sulfat. Mm -hmm. So automatik kita tahu garam sulfat yang tak larut apa? Mm -hmm. ha, yang tak larut adalah bakap tadilah. Baik so bakap kita tengok barium ada di sini, ada barium. So salah. Mm -hmm. Kalsium ada. Okey, plumbum ada. So cukup mudah. Kita mm -hmm. cancel yang salah. So automatik kita dapat Jawapannya. So betul hidro, lah jawapan kalsium, kalium, kalium hidrop. Sida. sida. Betul. So, nah. Pandai Najihah Okey. Nak nak pergi lagi tinggi ke? So, boleh cikgu. Nah? Boleh. Okey, yang ketiga. Lagi susah jika, lagi susah cikgu. <laughs> lagi tinggi. Dah senang tinggi. sangat cikgu. <laughs> tapi fizik, Baik. fizik nak jawab yang ni. Saya, uh, saya ha. rasa saya boleh jawab cikgu. Boleh jawab. Jangan ha, yang saya, saya nak kepada kawan-kawan okay. saya lah yang ada dekat Google. <laughs> Okey, boleh fizik. Silakan kawan-kawan siapa nak jawab soalan nombor tiga ni. Okey, nombor tiga. Ada yang nak jawab? Kawan-kawan. Ada ke? Dia malu-malu fizik sebut Cuma nama. Cuma malu-malu je. je ni. Ha, eh, kemalah, come kawan-kawan. Lah, ha. Persamaan berikut mewakili tindak balas antara 100 cm CM3 cikgu ya. CM padu. CM padu. Ah ha, ya betul. Asid uh, 1.0. M O L D M 3 ni apa cikgu? <laughs> Mol per DM padu. Ha okey. Ha. Saya rasa saya nak suruh Zulaika jawab. Ha Zulaika, apakah jawapannya Zulaika? <laughs> ha. Um, berapakah isi padu karbon dioksida yang terbebas pada suhu uh -huh. dan tekanan piawai? Mm uh -hmm. -huh. Uh, jawapan dia B. B jawapannya B. B, adakah betul cikgu jawapan dia B cikgu? Ha, jawapan dia B. Okey, dia nak isi padu karbon dioksida. Dioksida so saya merah kat sini, yang ni hidrogen sulfat tadi. Uh -huh. Okey, yang ini gas yang dia nak. So, yang pertamanya langkah kita tengok dari segi persamaan. Uh -huh. Ada nampak nombor tak depan? Nampak cikgu. Nampak? Uh -huh. Ya, yeah, betul. Fizik nampak nombor depan ni. Nampak cikgu. Oh, teror fizik nampak nombor. Saya nampak okay. nombor nombor juga. <laughs> <laughs> nombornya tak ada tapi nombornya adalah satu. Ah, ha, nombor satu kita tak letaklah. Ha, betul lah fizik tengok dulu sebaliknya. Kalau nombor dua dia kena letak nombor dua. Betul So, jika. sini satu mol sebelah kiri, uh -huh. satu mol sebelah kan. Mm -hmm. Yang itu kita bandingkan. So bila satu-satu tak ada masalah. Bila berubah kepada nilai 0.1, maka still lagi sama. But so you. apa yang saya nak kaitkannya mm -hmm. Bila kita tengok di sini 100 cm padu mm -hmm. dan juga 1 mol. Maka kita kena kira dulu bilangan mm -hmm. mol. Unit cm padu dengan dm padu sama ke tidak? Tak. Tak sama juga. Cepat you. saya jawab tak. Mm -hmm. Tak sama maka kita kena tukar. So cari tukarnya iaitu 100 bahagi 1000. Darat dengan 1 mol so kita dapat 0.1 mol. Uh -huh. Ada jawapan lagi? Belum siap lagi. Belum siap lagi Ah ha, belum siap uh -huh. lagi kita kena darat dengan apa? Kita kena darat dengan, dengan... 22.4 yang ni dia dah bagi. Baik cikgu. Ah ha, dia nak pada isi pada suhu dan tekanan. Mhm. Uh dia -huh. so dapat jawapannya 2.24. So betul lah jawapannya B. Yeah, okay. itu dia. Pandai Zulaika. <laughs> Baik cikgu. Okey, seterusnya ada soalan lagi? Okey, ada lagi objektif. Huh? Easy. Okey, yang ni nampak mudah ke bagi visi nampak susah. Saya rasa macam mudah cikgu. Macam mudah, agak-agak visi -agak nak jawab. Saya nak jawab cikgu. gue. Ha, boleh. Apakah X cikgu ya? Ha, iya, Kalau X. kita lihat kat situ, gelembung, gas gas X, ha. ada udara air juga. Ya, cengkerang telur. Saya rasa dia adalah karbon uh, dioksida cikgu. Karbon dioksida, hmm. betul, betul cikgu. So, nak kunci jawapannya. Saya kunci cikgu jawapan. Ha, okay, tu. sebelum kita kunci dan kita tengok. Aha. Okay, uh, cengkerang telur. Cengkerang uh -huh. telur agak-agak kita apa ada di permukaan telur dan cakran tu mm -hmm. iaitu dia ada gas uh, sorry dia ada CO3 mm -hmm. karbonat karbonat, karbonat ini. ni bila kita bebaskan uh, bukan kita bebaskan bila bertindak balas dengan asid mm -hmm. maka dia akan bebaskan gas karbon dioksida ya betul tahniah alhamdulillah <laughs> nampak tak kawan-kawan okay. abang so, busy pun boleh buat okey <laughs> di, di sini kawan -kawan. <laughs> di sini fizy di sini fizy kalau kita tengok mm -hmm. uh, selain kita buat uh, apa tindak balas dengan air juga agak-agak kalau uh, fizi, katakan fizi buat uh, satu perindustrian menggunakan telur mm -hmm. okey perindustrian apa agak-agak guna telur je tu ha menggunakan telur oh saya pun tak pasti lah masak telur dadar ajalah ah, telur dadar buat okay. okay. buat nasi lemak je ha, ha betul buat nasi lemak ataupun uh, buat apa-apa buat kek ke apa mm -hmm. kalau banyak sangat telur mm -hmm. okey kalau kita buang begitu je maka uh, rugi mm -hmm. so kita tengok dia punya apa yang dapat dihasilkan daripada hmm. kulit telur berkenaan. Baik je Okey, sebabnya kita tengok daripada dia punya CO3 dia lah. Hmm. Okey, kalau kita bakar tu kita boleh uh, kurangkan kaksidan tanah dengan hmm. menggunakan kulit telur bukan kita tabukul kulit telur jelah hmm. so kita kena bakar dulu kena bakar dia abu dah. dia, tu ha, hmm. dia boleh kurangkan kaksidan tanah hmm. maka boleh menyuburkan sedikit tanah lah hmm. okey seterusnya ya. kita pergi soalan yang sutur. kelima yang kelima Okey, soalan struktur di sini, yang ini yang bagi saya tu semuanya mudah sebab mm -hmm. saya buat soalan, saya rasa mudahlah. Betul. <laughs> Okey, sekarang kita, so kalau kita, kita tengok di sini hidup. jadualnya, mm -hmm. dia bagi ion positif dan ion negatif bagi uh, tiga jenis garam. Baik. Okey, yang dia nak murid bagi adalah tulis formula kimia bagi satu dan dua. Okey, ada yang nak bagi jawapan. Ha, ada Ayah yang ni, nak jawab. Paling rendah ni jawapannya. Hmm. Ini yang paling senang ni. Ah, ha, paling senang. Okey, siapa nak buat? angkat tangan kawan-kawan? Baik. Ha okay, Damien. Silakan Damien. Um kalium klorida ialah KCl mm -hmm. dengan argentum okay. nitrat adalah AgNO3. Okey, kalium klorida yang ni, mhm. Mm agen nitrat yang ni yang kita gunalah. Mm -hmm. Okey, jawapan dia bagi tadi adalah KCl. CL. Macam mana dia dapat KCl? Di mana K positif, mm -hmm. charge dia. Mm -hmm. CL negatif, charge dia. Mm -hmm. So charge dia ada satu. Satu-satu, maka tak ada masalah. Kita tak perlu darah apa-apa. Dia dah seimbang. Baik, cikgu. So K, CL. Yang kedua, AGNO3. So kalau kita tengok charge ni kalau fizik tengok, seimbang mm -hmm. ke tidak? Positif Saya rasa dan negatif. Seimbang, Cikgu. Okey, seimbang. Hmm. So jawapannya, gabung je lah AGNO3. So betul lah. Okey, terima kasih, Damian. Ya, yeah. syabas, Damian. Seterusnya. Baik. Okey. Hmm. B. Ada yang nak bagi jawapan? Ha, ah, siapa nak jawab ni guys? Hmm. Shafika ah. nak bagi jawapan kawan Jawapan kat gerga Shafika? Shafika dia, daripada tadi <laughs> Dia menunggu giliran. Hmm. Okey Shafika, jawapannya untuk B1. Silakan. Untuk B1 tuliskan persamaan kimia seimbang bagi tindak balas yang berlaku. Kalium hmm. uh, kalium klorida dan argentum nitrat menghasilkan kalium uh, nitrat dan uh, argentum klorida. Okey, tuliskan persamaan kimia bagi mm -hmm. tindak balas apabila kalium klorida mm -hmm. dicampurkan dengan argentum nitrat, nitrat, satu mendakan putih terbentuk. Mm -hmm. So, daripada sini kita tengok kalium klorida dan uh, apa ni argentum nitrat. So, hasilnya adalah kalium nitrat dan mm -hmm. argentum klorida. Ya, yeah, dua markah ah. untuk awal. <laughs> ya, yeah, betul. Satu Baik. markahnya adalah persamaan. Mm -hmm. Satu markahnya adalah seimbang. Kadang-kadang ada yang bagi, uh -huh. Aa, kalau saya rajin di sekolah, saya bagi satu markah sebelah kiri, uh -huh. satu markah lagi sebelah kanan. So, kalau dia buat sebelah kiri je anak panah dah tinggalkan kosong, uh -huh. mungkin dia dapat satu markah. Satu markah dia. Aa, tapi kena hati-hatilah buatlah penuh. Kalau silapnya tak ada masalah, kita uh -huh. tengok kadang-kadang dia ikut mood cikgu juga. Kadang-kadang uh -huh. dia nak bagi satu kiri, satu kanan. kadang dia bagi satu, sekaligus satu markah uh -huh. dan dia tengok nilai dia punya keseimbangan dia. Okay? Baik. Sebabnya ayat dia sini, seimbang. persamaan kimia seimbang. Mm -hmm. Okay, cuma yang saya nak tekankan sikit sini, sebab dia nak persamaan kimia. Dia ada dua beza. Mm -hmm. Satu persamaan kimia, Baik. satu lagi persamaan perkataan. Mm -hmm. aa, macam semalam ada anak murid saya mesej, Cikgu, apa beza dua tu? Ha, saya apa, kata, apa beza aa, persamaan kimia digunakan simbol. Mm -hmm. Persamaan perkataan, digunakan perkataan. Lah. Kita ambil perkataan tadi, kalium klorida tambah anjetam nitrat hasil dia anak panah mm -hmm. apa nama dia Itu ha, persamaan perkataan nama penuh baiklah ya. ha, kali yang ni dia nak ni persamaan kimia so kita bagi dalam ha, bentuk dia punya. kimia ha, ah bentuk betul formula dia formula, formula dia. kimia ya Baik, betul go. okay. Mm -hmm. kalau di sini kalau di sini nak tengok sini kita tengok dia punya gabungan dia ni macam mana terhasil kalium mm -hmm. nitrat so yang ni k tadi adalah positif mm -hmm. no3 adalah negatif ha dia tak boleh uh, bertindak balas sama positif positif. Faham so, you? dia kena ambil yang ini lah. So, dia akan pecahkan, dia bergabung dan AgCl. So, di sini yang kita dah belajar, nitrat dan juga klorida. Kadang-kadang hmm. kalau kita nak explain satu soalan itu ambil masa lama. Betul Saya you? explain supaya anak murid kita lebih faham. Lebih mendalami okay. dan memahami. So, di sini ada dua jenis garam yang kita dah belajar tadi. Garam nitrat kita tahu. Semua garam nitrat hmm. dalam bentuk larut. Baik. Okay. So, yang ini larut, AGCL hmm. semua garam klorida hmm. larut kecuali kecuali apa tadi kalau fizy masih ingat ha tak? kecuali apa cikgu ha kecuali <laughs> fizy masih ingat cikgu soalan, saya pergi cikgu Baik cikgu silakan. Ha, okey ha. so AGCL yang dia nak ni dia kata satu mendakan putih ya mendakan putih dah tahu sini larut automatik hmm. ni tak larut larut ha, okey berdebar-debar fizy faham tak kawan-kawan <laughs> okey AGCL baik, baik, baik. adalah garam tak tak larut so jika. dia tu adalah mendakan putih. Okey, seterusnya. Baik. Oh saya dah bagi jawapan kat bawah. Ha, ini, ini saya terlewat. Sebab itu saya tanya fizy tadi, tadi, agak cikgu dah bagi satu jawapan. Ha, so, ini taklah. Sebabnya bila kita explain bagi atas, Otomatik kadang-kadang di bawah tu mungkin dia tanya. So, saya tak perasan yang bawah tanya. Kadang-kadang saya nak tanya fizy ni sebab saya tanya awak tadi fizy yang ni. AGCs. So, saya AGCS bagi, bagi peluang lah. kepada kawan-kawan saya cikgu. Okay, agent term klorida. Takpelah fizy saya bagi jawapan terus. <laughs> uh, okay, kita get the bagi. Dah. Faham tak kawan-kawan? Okey, boleh ah, sikit kena faham. Hmm. Baik. Okey, so yang ni, okay, okay, saya uh, terangkan sikit perkataan di sini. Dia hmm. punya tugasan dia hmm. nyatakan. Bila nyatakan, dia ada dua versi jawapan. Satu nama hmm. ataupun kita bagi formula kimia formula AGCA ya yang ni dia tak nak perangkap muridlah ha, kalau saya nak perangkap murid mm -hmm. cikgu dia kadang-kadang perangkap tak ada perangkap yang menggaruk kita perangkap dari segi tugasan berkenaan mm -hmm. so saya bagi namakan kalau namakan mesti dia bagi yang ni je kalau ha. dia bagi yang bawah salah oh. ha, yang kalau tu dia kena jawab dua-dua cikgu -dua dua -dua macam mana cikgu dia jawab dua-dua kalau nyatakan jawab dua-dua tak ada masalah mm -hmm. tapi kalau namakan dia jawab dua-dua satu salah satu betul agak-agak fizik fizik nak bagi yang mana nak bagi okay. jawapan tak dia bagi dua satu salah satu betul maksudnya dia tak ada oh, kata tak ada panduan hidup untuk <tuk> bagi jawapan <tuk <tuk dia bergentayangan ha ya hmm. kita tak ada nak bagi peluang pada dia betul tak kita bagi salah supaya Baik. jangan diulang kesilapan hmm. berkenaan itulah dia okey so seterusnya Baik. boleh fizy boleh guru silakan guru okey fizy boleh bernafas lagi boleh <tuk> <tuk> boleh okey yang ketiga Baik. siapa Baik. nak bantu abang fizy ha ni siapa nak bantu ni kawan-kawan Ah, angkat tangan. Okey. Saya nak uh, ah, ni lah, suruh ni lah. Quan ah, Lin Xiao. Ah, okey. Saya. Hmm. Okey. Untuk jawab untuk jawapan nombor tiga. Mm uh -huh. Okey. Satu darab dengan lima puluh -huh. per seribu sama dengan kosong poin kosong lima mol. Ha? Huh? 0.05 mol. mol. Adakah itu betul, ah, cikgu? Uh, betul rasanya. <laughs> betul rasanya. <laughs> Okey, dia tanya bilangan mol di mana kemolaran yang mm -hmm. tadi dah dijawab uh, apa ni dia punya uh, info ke atas tadi, kat atas soalan tadi, kemolaran darab dengan isi padu dalam DM padu. Ha ni kena hati-hati. Mm -hmm. Okey, DM padu maka 1 darab 50 bahagi 1000. Yang ni kena hati-hati. Kadang Uh, murid kita tertinggal bahagi seribu. Bahagi seribu sebabnya unitnya di Empadu. Mm -hmm. Okey, isi padu dalam di Empadu lah. So mm -hmm. dapat 0.05 mol. So okay. dapatlah satu markah atas, satu markah bawah. Dah ada dua markah ah, dekat situ. Dah dapat dua markah, betul. Baik, bagi. kita okay. lihat sekitiga cikgu. Seterusnya, okey Kita bagi kawan-kawan kita hmm. minum air dulu. Okay, nampak busy. macam berpinau-pinau mata tu cikgu. kita <laughs> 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 lihat segi tiga. Kita kembali selepas ini di Sukses SPM 2021. Yeni ya, TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Selamat kembali menonton Sukses SPM 2021 di Didik TV KPM. Fizi masih lagi kat sini bersama-sama dengan Cikgu Rosnizam bin Muhammad daripada SMK. Tengku Bariah Kuala Terengganu-Terengganu bercerita pasal sains tambahan, tajuknya Garam. Cikgu, silakan cikgu. Okey Fizy, hmm. kita pergi kepada soalan nombor tujuh boleh? Baik, silakan cikgu. Kita lompat sikit yang lebih susah lah. Hmm. Yang tadi dah nampak senang-senang-senang. Senang sangat okay. cikgu ya. Ya, senang sangat sampai Fizy pun boleh jawab dengan betul. <laughs> Baik cikgu. Okey, uh, nak boleh semua boleh kita pergi kepada soalan nombor tujuh. Hmm. Okay, soalan nombor tujuh ni, yang ni dia lebih kepada soalan kita panggil Kebat. Hmm. Kemahiran berfikir. rambu aras tinggi aras tinggi soalan dia kebetulah jawapan dia tu kita nampak macam mudah ajalah. Hmm, hmm, hmm. Okey so ada yang nak cuba. Ada yang nak cuba kawan-kawan? Dia nak cuba baca Sayur. soalan dah bagi ha. jawapan. Kita nak Ryan. Ha Ryan Ryan Ryan. Ryan? Okey soalan nombor 7 tujuh, Ryan 7A. Tujuh okay. Okey boleh Ryan nombor 7. Uh, seorang seorang petani uh -huh. mendapati sayuran yang ditanamnya tidak subur disebabkan masalah tanah hmm. Dengan menggunakan pengetahuan anda Nyatakan dua penyebab yang mungkin Dan cara untuk mengatasi masalah ini Dengan menanam bahan kimia yang digunakan Dengan menamakan bahan kimia yang digunakan ah. okay. Okay, uh, Sebabnya mungkin tanah terlalu berasid mm -hmm. uh, Cara mengatasi tambah serbuk kapur Atau batu kapur Untuk menutral, menutralkan keasidan ke tanah Okey, yang kedua, yang kedua, ada cara yang kedua. Uh, sebab yang mungkin tanah tidak subur, okay. cara mengatasi tambah baja kimia seperti amonium nitrat dan yuria. Okey, hmm. so, kita tengoklah jawapan dia. Okey, di sini dia nak dua, dua penyebabnya. Okey, apa dia punya tugasan dia adalah mendapati sayuran ditanamnya tidak subur. Tidak subur. So tidak subur biasanya datang daripada tanahlah. Mm -hmm. Okey, dampak makah ni bermaksud dia nak penerangannya satu sebab dan juga satu penerangan. Okey, mm -hmm. kita tengok yang pertama. Okey, tanah terlalu berasid mungkin. Mm -hmm. Okey, caranya, caranya adalah kita tambahkan serbuk kapur. kapur atau batu kapur untuk menetralkan keasidan tanah. tanah berkenaan. So kita mm -hmm. kembalikan dia punya kesuburan dia lah. Okey, yang kedua mungkin terlalu beralkali. Hmm. So tadi asid, kalau Baik. beralkali, maka kita tambah kompos sayuran meropok ataupun kompos daun. Daun-daun mm -hmm. yang meropok tu Baik untuk juga. merawat tanah beralkali. Ataupun cara yang lebih mudah lagi, mm -hmm. apa dia? Agak-agak fizikal Uh, tanah tidak subur cikgu. <laughs> tanah tidak subur. Betul. Yeah. Cara mudah lagi tanah tak subur hmm. so kita guna baja je lah Guna baja je Ah ya betul. Mudah Tambah baja kimia seperti hmm. ammonium nitrat dan urea. Kadang-kadang baja mungkin musim-musim PKP kedai tutup. ah ya ha tutup. So kita guna kaedah yang kedua atas ni. Hmm. Okey. Ah, uh, Okey, seterusnya Fizi, kita tengok yang ni Soalan kalau tengok, hmm. rasa pening. Saya pening, <laughs> ni, apa pun dah pening ni, Apa pening? Okey, saya explain, saya terangkan dulu berkait Baik. dengan soalan. Boleh Fizi? Silakan, Cikgu. Okey, jadual tujuh memberikan maklumat bagi tindakan haba uh -huh. ke atas dua garam plumbum. Dia dah sebut garam plumbum, uh -huh. Tetapi plumbum apa di belakang, kita tak tahu. Ah. Yang pertama, kalau tengok di sini, dia panaskan uh -huh. dan dia membebaskan gas air kapurnya ada. Okey, so di sini dia beritahu pemerhatiannya air kapur menjadi keruh dan satu lagi adalah pepejal perang bila panas mm -hmm. iaitu dia punya garam dia tu Baik. dan kuning bila sejuk. So kita dah belajar sebelum ni mm -hmm. dia punya maklumat-maklumat pepejal perang bila panas kuning bila sejuk adalah pelambung oksida. Okey. Ha dah ada pelambung depan ni tak ada masalah dia adalah pelambung oksida Sida. sebab dah tahu pelambung atas maka kita uh, kita pergi tuju pada pelambung saja. Mm -hmm. Tapi yang di belakang tu kita nak tahu. Okey, yang kedua air kapur menjadi keruh. Yang ini satu saja gasnya mm -hmm. adalah gas karbon dioksida. Oksida. So bila kita gabung dua ni kita akan dapat garam dia. Baik itu agak-agak apa nanti kita tengok jawapan dialah. Mm -hmm. Okey, yang ni pun sama. Okey, dia punya baki R di atas mm -hmm. tapi yang ni bila dipanaskan dia uji dengan kayu uji, maka dia menyalakan kayu uji berbara. Mm -hmm. Okey, ujian ini menyalakan kayu uji berbara, automatik kita tahu dia adalah gas apa? gas Oksigen dan gas perang dalam uh -huh. garam ni satu saja gas perang uh -huh. dia tak ada dah warna-warna lain maka yang ni dah diberi satu je dia tak akan ganggu dengan orang lain uh -huh. okey gas nitrogen Oks. dioksida Baik. dan gas oksigen. Yang ni maklumat yang kita dapat kita conteng dulu. Hmm. Pada soalan berkenaan. Kita boleh tulis juga dah. Ya, dan seterusnya baru ya. kita pergi pada soalannya. Ha, okey. Okay. okay ada yang nak bagi jawapan? Ada yang nak bagi jawapan kawan-kawan? Ha, Saya dah bagi tangan. dah sikit-sikit info tadi. Ha, okey. Kita dah bagi info tadi. Kita okey, Najihah. Najihah, silakan. Najihah. oh Najihah. Ha. Berdasarkan jadual tujuh, kena pasti berarti R, J, A, Z, B dan Z, C. Hmm. Um, ni adalah karbon dua oksida. Gas A karbon dua oksida. Baik. Gas B uh, nitrogen oksida uh -huh. dan gas C adalah oksigen. Wow, cikgu. Uh, Okey, perfectlah. Sebab dah bagi tak awal. Aha. Cuma dia tulis mula. Sebab tu kadang-kadang hmm. saya kata, kita tengok pada soalan tu kita dah tulis dulu mm -hmm. supaya info tak lari and then bila dia tanya tak tanya pun tak rugi mm -hmm. okey bila tanya kita letak jelah ya, betul lah jawapannya okey so good. ada empat markah besar di sini empat markah ini okay. mungkin uh, soalan terakhir Aa, pada hari okey yang Aha. kedua boleh tuliskan formula kimia siapa nak jawab ha siapa nak jawab ni silakan kawan-kawan ataupun anak murid kita nak bagi abang fizik jawab okey <laughs> okey ada yang nak tolong ha bagi Damian, jawapan Damian. silakan Demian. Um, tulis formula kimia bagi okay. garam P dan garam Q. Uh -huh. Garam P ialah plumbum karbon dioksida okay. garam Q adalah plumbum nitrat. Okey, ha. plumbum karbon plumbum karbonatlah, plumbum karbon dioksida tu maksudnya daripada plumbum ni dan dia bergabung dua ni. Okey. Baik. Lepas tu yang satu lagi uh -huh. adalah pbno 3 plumbum nitrat. Hmm. Satu ni adalah plumbum karbonat, Baik. dia bebaskan gas karbon dioksida. Uh -huh. Yang ni adalah plumbum nitrat yang bebaskan gas nitrogen dioksida yang ni gas oksida mm -hmm. dan juga gas oxygen. oksigen. Okay. Baik cikgu. Okey yeah. mungkin ada sedikit rumusan cikgu kepada semua calon-calon uh, XPM okay. 2021. Rumusan saya mm -hmm. uh, daripada soalan kita tengok lah sedikit mm -hmm. sebanyak soalan tadi apa yang penting kita fahamkan dulu dia punya tugasan tu mm -hmm. apa yang dia nak supaya kita tidak Silap memberi jawapan dari segi nyatakan mm -hmm. namakan itu kita panggil tugasan dia. Okey mm -hmm. jawapan kalau nak nama kita bagi nama, kalau nak nyatakan sama ada nama ataupun formula kimia dan juga beberapa info maklumat yang kita dapat daripada mm -hmm. soalan tu just kita tulis dulu. Ha. Kita tulis dan kemudian kita tengok soalan mungkin kita boleh refer balik supaya maklumat yang kita dapat tidak kehilangan. Itulah dia terima ah, kasih kepada okay, cikgu sama. Rosnizam bin Muhammad daripada, daripada SMK uh, Tungku Bariah Kuala Terengganu kerana sudi uh, bersama-sama kita pada hari ini dan terima kasih kepada kawan-kawan saya yang sudi menonton sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana, terus saja kekal melihat uh, di TV KPM ni kerana bermacam-macam benda yang nak kami berikan kepada anda. Jaga diri baik-baik, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. bye. Didik TV KPM